Pasal 2, Takrif Kesatuan Sekerja. Pasal 2 RUU meminda Seksyen 2 yang berkaitan dengan takrif kesatuan sekerja atau kesatuan untuk membenarkan kesatuan sekerja ditubuhkan tanpa sekatan mengikut grade pekerjaan atau industri. Berbangkit daripada ini, pindaan dibuat kepada peruntukan lain Akta 262 iaitu dalam Fasa 5, Fasa 15 dan 16 dan Perengan 30-A. Pindaan ini akan membolehkan kesatuan sekerja ditubuhkan secara bebas. Sekiranya benar-benar mahu meniadakan sekatan, maka hapuskan sekatan dari majikan yang menyekat penubuhan kesatuan sekerja. Bukannya membenarkan penubuhan kesatuan sekerja yang sudah ada kesatuan sekerja di satu tempat kerja. Suara kesatuan sekerja hanya perlu ada satu suara saja, bukannya kepelbagaian suara yang sebenarnya adalah kepelbagaian kesatuan sekerja. Kebebasan berpersatuan dan kepelbagaian kesatuan sekerja di satu tempat kerja adalah dua perkara yang amat berlainan. Dengan pindaan ini yang akan membenarkan kepelbagaian kesatuan sekerja, bakal memusnahkan kesatuan sekerja dan sekaligus memecah belahkan kesatuan sekerja. Pasal 6, Pendaftaran Kesatuan Sekerja. Pasal 6 RUU bertujuan untuk memotong subseksyen 12-2 berbangkit daripada pindaan yang dicadangkan kepada takrif kesatuan sekerja atau kesatuan dan selaras dengan objektif utama pindaan akta yang dicadangkan untuk membenarkan kepelbagaian pembentukan kesatuan sekerja. Sekali lagi kita dengar kenyataan berkenaan kepelbagaian kesatuan sekerja yang dibuat oleh YB Menteri Sumber Manusia pada sidang Parlimen 10 Oktober 2023 yang lalu. Kenyataan ini amat merisaukan warga pekerja sebenarnya. Tetapi, berapa ramaikah di kalangan pekerja yang tahu berkenaan implikasi kepelbagaian kesatuan sekerja di satu tempat kerja? Pindaan ini juga akan mengakibatkan gerakan kesatuan sekerja ke arah yang regresif dan bukannya progresif. Pindaan ini yang membolehkan kepelbagaian kesatuan sekerja di dalam satu tempat kerja hanya memecah belahkan pekerja dan hanya menambah bilangan kesatuan dan bukannya keanggotaan kesatuan sekerja. Apabila ini berlaku, pastinya akan mewujudkan kesatuan boneka dan proksi kepada anjuran pihak majikan dan parti politik. Pastinya ini akan melemahkan kuasa tawar-menawar di dalam perjanjian kolektif.